KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Yap, kita bersiaran secara langsung di Didik TV KPM. Yang mana hari ini mata pelajaran yang kita nak belajar adalah apa dia? Pipi? ah ha, prinsip perakaunan ya murid-murid okey ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP sentiasa mencuci tangan dengan jar pembasmi kuman sentiasa pakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter kalau kita sebut uh, mata pelajaran prinsip perakaunan ni kan saya pasti ramai murid-murid dah tahu dah gurunya siapa siapa murid-murid siapa bukannya itu ha bukannya itu juga ha yang itu ah ha, nak tahu siapa yang itu jom kita tengok profil guru hari ini let's go Whatever you do, do your very best. Itu dia cikgu kita. Assalamualaikum cikgu Ismina. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. lepas bertahun-tahun kita berjumpa lagi cikgu. <laughs> Lama sangat bertahun-tahun bertahun cikgu. Lama sangat tu. Ha? Ya. -ha. Yeah. Cikgu ni lah saya nak tahu lah kan hari ni kan prinsip perakaunan. Ya betul. Kalau kali terakhir kita bersama kita ada sentuh mengenai macam kunci kira-kira tu cikgu. Penyata, Penyata Kedudukan Keuangan. Ah, itu ah. KBSM kan? Ah, ah. Ah, yang ini sekarang kita dah masuk KSSM ni cikgu. Yeah. Kali ni buat apa yang kita nak sentuh cikgu? Kita nak, hari ni kita nak belajar per-account-an-cost. Per-account-an-cost. Wow, saya rasa saya mahir cikgu dalam bab tu cikgu. Okay, nanti kita cuba. Baik. Okey. <laughs> okay. Jadi sebelum apa-apa, ha sebelum kita nak ke sekolah Pian hari ini seperti biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi saya nak minta cikgu Islina kita okay. seperti biasa kita lakukan dulu sanitasi. Boleh cikgu? Boleh, aku. Okey, silakan cikgu. Okey. Baik, gunakan gel pembasmi kuman yang ada di atas meja itu okay. dan diikuti dengan saya. Okey, baik. Kita dah pun lakukan uh, sanitasi dan sekarang ini kita nak bersama dengan murid-murid uh, kita cikgu. Ya yeah, betul. Katanya dah daripada dua sekolah. Ya. Yeah, ha betul. yang pertama sekolahnya adalah ini dah SMK Putra Perdana Selangor. Ya yeah, betul. Puchong Selangor. Dan juga Sekolah Agama Menengah Sungai Merap Luar terlebih mesra pagi Sams uh, Samsmel. Ya yeah, Samsmel. Yeah, ya itu dia Assalamualaikum apa khabar semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Oh, okay. Baik, kita nak bersama dengan yang baju merah tu, Asfar. Betul ke Asfar? Betul. Okay, sila perkenalkan diri anda. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya, saya Asfar Hakimi bin Ahmad Tarbizi. Mm -hmm. Saya dari Sekolah Agama Menengah, Sungai Marabuak. Okay, Cita-cita Asfar apa? Asfar boleh saya tahu? cita-cita ingin menjadi pensyarah. Uff, terbaik Asfa. Okey, seterusnya kawan awak. Ah, namanya Adiba. Betul ke Adiba? Betul. Okey, silakan. Ah, selamat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Adiba Miki Pasal. Boleh panggil Adiba. um, saya daripada Sam Sungai Merak Luar. Ah, Okey, cita-cita Adiba apa? Cita-cita ah, saya untuk menjadi seorang usahawan. Usahawan. Amin. InsyaAllah. Okey, seterusnya. Ah, ini saya cap muka dia <laughs> ni cikgu. Dah berapa kali dia keluar ni cikgu? <laughs> kali ketiga. Zulaika apa khabar Zulaika? Khabar baik. Ah, Okey, sila Hai perkenalkan diri. Hai Assalamualaikum, nama saya Nurul Zulaika Biti Mat Sanib. Mm -hmm. Saya dari SMK Putrajaya. Perdana. Cita-cita saya nak jadi pencarah. Pencarah, amin. InsyaAllah. Okey, seterusnya katanya pun kawan Zulaika ni cikgu. Oh. Ah, Nurul Anis. Hai sahabat ta, nama saya Nurul Anis binti Azrul Affendi, boleh panggil Anis. Saya dari SMK Perkatakanah. Ah kita cita saya nak jadi cikgu. Jadi cikgu terbaik Anis. Okey, seterusnya. Ini cikgu masya-Allah sedap nama dia cikgu. Ya, okey siapa? Siti Rabiatul Adawiyah. Ah, silakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Siti Rabiatul Adawiyah bin Zakaria. Dari SNK Putra Perdana, cita-cita hmm? saya ingin menjadi lawyer. Lawyer terbaik, Rabiatul. Okey, terakhir sekali. Najhan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Najhan bin Ahmad Said. Kepada sekolah agama mengasal Merak Luar. cita saya untuk menjadi seorang content. Menjadi... Oh! Ah! Memang ada kena-mengena, cikgu. Okay. Uh, dengan mata pelajaran yang awak ambil ni untuk SPM. Okey. Kita dah pun berkenalan dengan murid-murid uh, kita. Dan sekarang ini, cikgu, kita nak berhenti rehat dulu. Boleh, cikgu? Boleh, boleh, Akmal. Okey. Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam mana, cikgu? Sukses? SPM 2021. Cantik. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri yang mana hari ini kita nak belajar bagi mata pelajaran prinsip perakaunan bersama dengan Cikgu Islinah kita. Cikgu, yeah, sebelum hi. kita nak mulakan kelas kita ni Cikgu, mm -hmm. saya nak tanya kepada Rabbi Atul terlebih dahulu Cikgu mm -hmm. mengenai pandangan beliau mengenai mata pelajaran prinsip perakaunan ni. Orang kata kena buat banyak latihan baru kita boleh dapat orang kata keputusan yang cemerlang. Betul ke Atul? Ya betul. Ha. Ah. Uh, Okey, bagi saya faktor tujuh ini bukan topik yang penting untuk pelajari kerana mm -hmm. uh, dalam bab ni kita akan belajar tentang beberapa jenis kos yang akan diambil kita dalam penghasilan suatu produk dalam sebuah industri. Mm -hmm. Berapa, beberapa rumus juga akan dipelajari untuk menghitung jumlah keseluruhan kos pengeluaran. Uh ah. So memang penting. Okey. Oh macam repa dah cakap cikgu <laughs> ha. Oh. Okey, itu kata uh, Rabiatu yang yang mana begitu pentingnya bab uh, perakaunan kos ni cikgu. Yeah, betul. Tapi yeah. kalau Asfa pula macam mana awak nak kuasai bab ni sebenarnya Asfa? Uh, pada pendapat saya, bab perakaunan kos ni agak mudah bila kita dah faham maksud komponen mm -hmm. rumus dan format yang perlu diguna untuk menjawab soalan-soalan yang diberikan. Ah uh. Itu kata Asfa. Kalau yang terakhir daripada Adiba sendiri, pandangan awak mengenai uh, perakaunan kos ini? Eh, uh, pada pendapat saya, perakaunan kos adalah satu kos perbelanjaan suatu produk mm -hmm. bagi sesebuah kilang atau firma. Dan okay. ia penting untuk menunjukkan sama ada produk tersebut memberikan keuntungan atau kerugian kepada kilang tersebut. Ah itu dia terima kasih kepada murid-murid kita yang telah berikan pendapat uh, mereka mengenai bab yang kita nak belajar ini. Jadi cikgu dah bersedia ke cikgu? Oh, ya, dah kemas. Okey, oh, okay. saya pasti semua pun dah sedia, kita mulakan bismillahirrahmanirrahim silakan cikgu. Okey, assalamualaikum dan selamat petang diucapkan kepada semua murid-murid cikgu yang berada di rumah dan hai kepada murid-murid yang bersama-sama dengan cikgu di studio pada hari ini. Uh -huh. Jadi apakah topik yang kita nak pelajari pada hari ini? Abang Kemal dah sebut dah tadi iaitu perakaunan cost. Okey, perakaunan kos ini merupakan modul yang ketujuh dalam silibus tingkatan lima. Mm -hmm. Jadi apakah itu perakaunan kos? Jadi mari sama-sama kita belajar pada petang ini. Okey, apakah itu perakaunan kos? Ianya merupakan proses penilaian dan pemprosesan data daripada aktiviti yang berlaku dalam sesebuah industri. Buat mm. lumut perakaunan kos digunakan oleh pihak pengurusan untuk tujuan perancangan kawalan dan membuat keputusan. Kos pengeluaran ialah asas dalam menentukan harga jualan sesuatu keluaran atau produk. Okey, kita teruskan. Okey, komponen kos pengeluaran ada empat komponen pengel, pen, ada empat komponen kos pengeluaran yang murid-murid perlu tahu. Yang pertama ialah kos bahan langsung. Yang kedua, kos buruh langsung. Yang ketiga, belanja langsung dan yang keempat cost overhead. Okay. Jadi apakah okey apakah yang terkandung di dalam keempat-empat komponen kos pengeluaran ini? Cikgu akan terangkan satu persatu secara ringkas. Mm -hmm. Okey, yang pertama, apakah itu kos bahan langsung? Mm -hmm. Okey, kos bahan langsung merupakan kos bahan utama yang diperlukan dalam penghasilan sesuatu produk atau sesuatu barangan. Okey. Ianya juga merangkumi semua pembelian, pembayaran Okey, merangkumi semua belanja yang perlu dibayar semasa kita membuat pembelian bahan utama tu tadi. Hmm. Okey, sebagai contoh, cikgu bagi contoh mudah ya. Uh, perusahaan keropok leko. Okey, jadi apakah bahan utama yang diperlukan untuk buat keropok leko? Ikan, cikgu. Ikan. Okey, betul. Ah. Aku buat ikan. Kedua ialah apa? Tepung. Tepung Kemudian kita ada garam dan mungkin ada serbuk perasa. Hmm. Okey, jadi sebagai pengilang kepada keropok leko ni tadi kita kena dapatkan bekalan bahan mentah atau bahan langsung atau bahan utama ni tadi daripada pembekal-pembekal yang berkenaan. Mm -hmm. Okey. Jadi pembekal ni nanti mereka akan hantar uh, apa yang kita dah pesan tadi tu ke kilang kita, betul? betul? Akan hantar ikan, akan hantar tepung, akan hantar garam. Jadi mereka mungkin ada mengenakan charge-charge yang lain. Okey, contoh seperti charge pengangkutan mm -hmm. ataupun lebih dikenali dengan charge angkutan masuk. Okey, okay. dan kemudian uh, mungkin ada insurans atas belian dikenakan oleh pembekal kepada kita. Atau mungkin ada cukai dikenakan ataupun duty atas belian. Uh -huh. Jadi ketiga-tiga ni tadi, contoh ni tadi, uh, charge angkutan masuk, insurans atas belian, duty atas belian. Okey, uh, pengilang tadi kena bayar kepada pembekal. Sekali dengan uh, kos bahan utama tadi. Okey, jadi sebab tu, belanja-belanja uh, yang terlibat dengan pembelian bahan utama ni tadi perlu kita rekod juga dalam kos bahan langsung. Okey, seterusnya, apakah itu kos buruh langsung? Okey. Belanja yang dibayar kepada buruh yang terlibat secara langsung dalam pengeluaran sesuatu produk ataupun dalam proses pengeluaran. Okey. Jadi, um, mereka ni juga dikenali dengan nama pekerja kilang atau operator pengeluaran. Yang ketiga, belanja langsung. Apakah belanja langsung? Okey, belanja langsung adalah kos pembayaran untuk pendaftaran, patent, hak milik, cap dagangan atau reka bentuk sesuatu produk okay. ataupun belanja yang perlu dibayar oleh pengeluar mm -hmm. kepada pemilik patent, okey, cap dagangan, hak cipta ataupun reka bentuk produk tersebut dalam bentuk royalty. Okey, dan yang terakhir ialah Cost overhead. So, apakah itu cost overhead? cost overhead adalah belanja-belanja yang tak terlibat secara langsung mm -hmm. dengan penghasilan sesuatu produk tetapi ianya perlu dibayar dan perlu dibelanjakan. Okey, sebagai contoh. Okey, tadi kita balik kepada perusahaan leko tu kan. Mm. Kalau nak buat kena ada kilang, betul? Betul. Okey, jadi pemilik tu kena sewa premis mm -hmm. ataupun sewa kilang. So bayaran sewa kilang tu kita akan record dalam cost overhead. Kemudian kita kena bayar juga kadar bayaran bil api, bil ah. air. Okey, itu juga kita kategorikan dalam cost overhead. Contoh lain, uh, gaji pengurus kilang. Hmm. Okey, gaji pengurus kilang. Pengurus kilang dia tak buat keropok leko tu. Betul. Okey, dia menguruskan keseluruhan kilang. Dia menguruskan pekerja, dia menguruskan macam-macam perkara, okey, pengurusan. Jadi gaji pengurus kilang kita akan recordkan dalam cost overhead. Okey, jadi Uh, pelajar murid-murid uh, kena tahulah hmm. keempat-empat komponen kos pengeluaran ni dalam soalan bila diberikan soalan mereka kena kenal pasti yang manakah kos bahan langsung hmm. yang manakah kos buruh langsung yang manakah belanja langsung dan yang mana kah kos overhead okey faham ya akmal faham cikgu okey sekarang kita beralih kepada rumus Okey, sekarang kita ada rumus untuk mengira ada beberapa rumus yang kita nak kena tahu, hmm. nak kena faham. Okey, yang pertama, kos bahan langsung. Ha, ingat tak tadi komponen kos pengeluaran yang pertama ialah kos bahan langsung. So macam mana kita nak kira berapakah kos bahan langsung yang digunakan. Okey rumusnya ialah inventory awal bahan langsung tambah belanja pembelian bahan langsung. Okey belanja pembelian bahan langsung ni tadi yang cikgu maksudkan uh, bahan utama ikan tepung garam tu semua kena tambah dengan charge angkutan masuk. ...insurance atas belian, duty atas belian. Okey, semua tu kita akan record dalam belanja pembelian bahan langsung. Dan kemudian tolak inventory akhir bahan langsung. So, jawapan kita dapat tu, jawapannya ialah kos bahan langsung. Okey. Okay. Kemudian yang kedua. Rumus untuk kos prima. So, macam mana kita nak dapat jawapan kos prima? Okey, jawapannya ialah kita kena tambahkan tiga kos dekat situ. Iaitu kos bahan langsung, kos buruh langsung... Dan belanja langsung. Okey, ini tadi komponen kos pengeluaran satu, dua dan tiga. Okey, bila kita tambahkan kita akan dapat jawapan kos prima. Okey, yang ketiga, macam mana nak kira kos pengeluaran? Okey, uh, rumus ni ialah kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung tambah kos overhead. Nah, ha, tambah satu lagi. So kita boleh kata kos pengeluaran sama dengan Kos prima, ni kos prima kan tiga ni? Betul. Okey, kos prima tambah satu lagi kos overhead, maka jawapannya ialah kos pengeluaran. Baik. Okey, rumus ni ya, kena faham. Dan seterusnya. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan kerja dalam proses? So, kita ada dua dekat situ. Kerja dalam proses awal, apakah dia kerja dalam proses awal? Merupakan barangan yang belum siap di proses atau barang separuh siap pada awal tempoh perakaunan dan akan disiapkan dalam tempoh perakaunan semasa. Okey, kalau kerja dalam proses akhir pula merupakan barangan yang belum siap diproses atau barang separuh siap pada akhir tempoh perakaunan dan akan disiapkan dalam tempoh perakaunan berikutnya. Okey, so kita ada kerja dalam proses. Apabila dalam situasi Ataupun dalam soalan di mana ada kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir ditunjukkan. Maka rumus untuk mengira kos pengeluaran, kita kena guna yang ini pula. Yang keempat, iaitu apa dia? Kos pengeluaran sama dengan, okay, tadi kita dah tahu kan? Kos bahan langsung tambah kos buruh langsung, tambah belanja langsung, tambah kos overhead dan kita kena tambah dengan kerja dalam proses awal tolak kerja dalam proses akhir. Kalau tak ada kerja dalam proses awal dengan kerja dalam proses akhir, maka rumus nak mengira kos pengeluaran dia stop dekat cost overhead lah. Okay. Kan tadi okey dekat nombor tiga tadi, okey yang ini kalau ada kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir, maka kita kena tambahkan dia uh, kerja dalam proses awal dan tolakkan kerja dalam proses akhir. Okey. Okay. Okay. Ha. Okey cikgu ada satu soalan dekat sini. Mhm. Mm Okey kita nak kira setiap komponen kos pengeluaran. So apakah tadi komponen kos pengeluaran ada empat tadi? Yang pertama ialah kos bahan langsung, langsung. yang kedua kos Buruk. buruh langsung, so, yang ketiga belanja langsung mm -hmm. dan yang keempat kos oh, overhead. Okey jadi nanti bila cikgu baca soalan ni, cikgu nak murid-murid cikgu yang berada di rumah dan juga anak-anak murid cikgu yang berada di studio hari ini sama-sama kenal pasti Uh, butiran yang mana akan masuk dalam komponen yang mana. Mm -hmm. Okay. Okey. So kita baca soalan. Maklumat berikut diperoleh dari kilang roti enak yang beroperasi di Shah Alam, Selangor pada 31 Disember 2021. So apa yang disenaraikan? Okey, ada upah buruh kilang RM26,000. Inventori atau inventori bahan langsung pada 1 Januari 2021 sebanyak 32,100. Ini juga dikenali sebagai inventori awal. Kemudian inventori bahan langsung pada 31 Disember 2021 24300 ini adalah inventori akhir. Okey, inventori akhir bahan langsung. Kemudian kita ada belian bahan langsung 64300. Kita ada duty belian bahan langsung sebanyak 3200. Angkutan masuk bahan langsung 450 gaji pengurus kilang RM5,000. Kadar bayaran kilang RM3,100. Insurans kilang RM6,700. Susut nilai mesin RM760. Cap dagangan RM5,100. Pulangan belian bahan langsung RM2,300. Kerja dalam proses 1 Januari 2021 RM7,800 dan kerja dalam proses 31 Disember 2021 8400. Ha, so dah tengok soalan. So cikgu harap murid-murid dah boleh kenal pasti dah butiran mana yang kita akan rekodkan dalam kos bahan langsung, kos buruh langsung, belanja langsung. langsung dan yang terakhir Akmal. Kos overhead. Okey pandai. Kos mm -hmm. overhead. Okey betul. Sekarang kita tengok soalan. Okey. Anda dikehendaki menghitung A. Kos bahan langsung. Ingatlah rumus mana kita nak guna tadi? B cost prima. Mm -hmm. C, cost overhead. D, cost pergeluaran. So, ada empat soalan diminta di situ. Jadi, cikgu nak minta bantuan daripada anak-anak murid cikgu di studio mm -hmm. untuk jawab okay, soalan-soalan yang diberikan. Okey, sekarang kita... Cikgu nak tanyalah salah seorang pelajar siapa nak jawab ya. Apakah butiran yang perlu direkodkan dalam kos bahan langsung dan seterusnya cikgu nak tahu berapakah jumlah kos bahan langsung yang digunakan. Ya. Okay, jadi sesiapa boleh jawab? Najahan cikgu. Dia angkat banyak kali cikgu. Okay Najahan. Okay Najahan. Okey okay, tengok balik soalan. Okey. Ya, okay. Kutiran yang perlu direkodkan dalam kos bahan langsung ialah penteri bahan langsung pada 1 Januari 2021 RM32,100. Penteri okay. bahan langsung pada 31 Januari 2021 4300 belian bahan langsung 64,300, 4300 putih belian bahan langsung RM3,200 angkutan masuk bahan langsung 450 pulangan belian bahan langsung 2300 untuk okay. dapatkan jumlah kos bahan langsung digunakan kita perlu menggunakan rumus nombor satu iaitu event dari awal bahan langsung tambah belanja pembelian bahan langsung dan tolak inventory ahli bahan langsung. Okey Najahan, Dia sekejap ya. Najhan, okey nanti kita semak dulu uh, betul tak butiran yang Najhan sebut tadi? Okey. Okey, sekarang kita tengok. Okey. Nampaknya betul. Najan sebut yang cikgu telah warnakan tu. Uh mm -huh. -hmm. Maksudnya kat sini senang je nak kenal pasti bahan langsung. Semua butiran yang ada bahan langsung tu ialah bahan. butiran untuk dimasukkan dalam komponen kos bahan langsung. Ah, Okey, okay. jadi Najan dah sebut semua dengan betul. Okey, sekarang Najan nak masukkan semua angka tu ke dalam rumus yang cikgu dah tunjuk tadi. Rumus nombor berapa Najan? Uh, rumus nombor satu. Rumus nombor satu. Betul ke rumus nombor satu? Betul, Okey, betul. Okey, betul. Okey, sekarang apa jawapannya Najhan? Najan. 32,100 tambah 65,650 tolak 24,300 sama dengan 73,450. Okey, jawapan uh. Najhan 73,450. Kita semak dulu Akmal. Betul yeah. ke tidak? Ha, tepat. 73,450. Okey, daripada mana Najhan dapat uh, jawapan? Daripada rumus yang pertama... Okey, inventory awal bahan langsung kita just uh, kita ambil je daripada soalan tadi mm uh -huh. 32100. Okey begitu juga dekat inventori akhir bahan langsung. Ambil saja daripada soalan 24300. Cuma dekat belanja pembelian bahan langsung ni ada sedikit kiraan. Okey di mana kita kena ambil tadi apa? Belian bahan langsung uh -huh. tambah dengan duty atas belian tambah dengan angkutan masuk at, uh, bahan langsung. Okey dan kita kena tolakkan dengan pulangan belian bahan langsung. Okey, jadi jawapan tu ialah RM65,650. Okey, jadi bila okay. dah dapat dah kos bahan langsung, kita boleh dapat kos prima jugalah cikgu kan? Seterusnya. Boleh, uh, tapi kita kena pergi kepada komponen yang kedua dan ketiga dulu Akmal. Oh, okay. uh, baru kita boleh cari kos prima. Okey, sekarang yang pertama dah dapat kan? So, hmm. A dah selesai. Okey, A selesai. Hmm. Sekarang kita nak pergi pula kepada kos. B. Okay. Kos oh, okay. prima. prima. Okey, kos prima. Jadi, cikgu nak minta bantuan siapa ya? Untuk uh, kenal pasti... Uh, kalau kita nak kira kos prima, rumus yang keberapa yang kita nak guna tadi? Ah siapa ada siapa nak jawab? Zulaika. Okey Zulaika, okey, rumus yang keberapa nak guna Zulaika? Silakan. Uh, rumus kedua. Rumus kedua. Okey kita yeah. semak. Betul tak rumus kedua untuk kira kos prima? Mm -hmm. Ha betul. Mm. Okey, kos prima tu sama dengan apa? Kos bahan langsung oh. tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung. Mm. Okey, kos bahan langsung kita dah tahu dah jawapan dia tadi. Berapa, Kemal? RM73,450. Okey, sekarang cikgu nak minta murid cikgu kenal pasti pula. Okey, yang manakah adalah kos buruh langsung dan yang manakah adalah belanja langsung? Okey, siapa nak cuba? Oh, Zulaika juga. Okey, Zulaika okay. Silakan bagi silakan. jawapan. Uh, butir yang boleh direkodkan dalam kos buruh langsung ialah upah buruh kilang sebanyak RM26,000. Manakala butir yang perlu direkodkan dalam belanja langsung ialah cap dagangan sebanyak RM5,100. Okey. So, kos buruh langsung ialah upah buruh langsung. Dan belanja langsung ialah cap dagangan. Kita semak jawapan Zulaika. Okey, ini soalan tadi. Okey, tepat. Okey, tepat Zulaika. So, kos buruh langsung adalah upah buruh kilang RM26,000 Zulaika kata betul. Dan belanja langsung ialah cap dagangan RM5,100. So, contoh lain belanja langsung. Uh, cap dagangan Hak cipta Patent Ataupun reka bentuk produk uh, atau Dan royalty hmm. Okey itu semua kita kategorikan dalam belanja langsung Okey tepat jawapan Zulaika So boleh tak Zulaika teruskan Tolong cikgu kira Berapakah kos prima Okey cara kita nak dapatkan kos prima Kita kena tambahkan kos bahan langsung okay. Dari jawapan A tadi Iaitu RM73,450 okay. okay. Dengan upah buruh langsung RM26,000 dan cap dagangan RM5,100. Maka uh, kos prima ialah RM104,550. RM104,550. Hmm. Nah, ha, Gembira Zulaika. Betul ke tidak jawapan tu? Ha -ha. Betul. Itu dia tangisan ha. kegembiraan. Okey. Okey, badan nak dapat kos bahan langsung daripada jawapan A tadi. Okey, kos buruh langsung dengan belanja langsung kita ambil daripada soalan tadi iaitu upah buruh langsung RM26,000 dan cap dagangan RM5,100. Jadi kita jumlahkan ketiga-tiganya, maka jawapan kos prima ialah RM104,550. Okey, kita beralih kepada soalan seterusnya. Nak cari kos overhead pula. Yeah, kita nak cari pula kos overhead. Okey, kos overhead ni dia tak ada rumus lah tapi kos overhead ni, Uh, dalam soalan biasanya melebihi daripada satu dinyatakan. Hmm. Jadi kita kena jumlahkan dia. Okey, sebelum tu cikgu nak mintaklah uh, salah seorang murid, okey tolong kenal pasti yang mana satukah kompo abu tiran yang perlu direkodkan dalam komponen cost overhead. Okey, siapa nak cuba? Okey. Anis. Uh, Anis. Okey, Anis nak cuba. Okey, yang mana Anis? Hmm, cost overhead ialah gaji pengurus kilang hutang, barang kilang, hmm. insurans kilang dan susut nilai aset. Eh, susut nilai mesin. Nak mesin ke nak aset? Pilih satu. <laughs> <laughs> susut nilai mesin. Okey. Susut nilai mesin. Okey, Anis hmm. kata... Gaji pengurus uh, kilang. Gaji pengurus kilang. Kadar bayaran, kadar bayaran kilang. kilang. Insurans kilang. Dan susut nilai mesin. mesin. So, ada empat dekat situ yang Anis nyatakan... Butiran yang akan direkodkan dalam komponen kos Uh, overhead. Sekarang kita semak. Betul ke tidak jawapan Anis? Okey, betul. Okey, empat itu adalah butiran yang perlu direkodkan ke dalam komponen cost overhead. So Anis, boleh tak tolong kirakan berapakah jumlah cost overhead bagi soalan ini? Jumlah cost overhead ialah RM5,000 tambah RM3,100 tambah RM6,700 tambah rm sama dengan RM15560. Hmm. RM15000 500 Okey tepat sekali. Ha, itulah cost overhead. Okey so kita dah selesai. Kita dah selesai A, B dan C. C. Kita nak pergi pula kepada D. Bagaimana nak hitung ataupun nak kira cost pengeluaran? Hmm. Siapa nak cuba? Okey, Adiba. Adiba nak cuba. Alright Adiba. Macam mana nak kira kos pengeluaran? Kita nak gunakan rumus ni. yang mana? Oh kena ru guna rumus yang ketiga. Um, yang ketiga? Keam ke, um, Tiga <laughs> <laughs> Tiga, je cikgu katanya. Okey, uh, Adiba kata uh, ketiga. Okey, apakah dia? Okey, kos pengeluaran sama dengan kos prima tadi kita tambah je dengan kos overhead. Ah. Uh, kan. Okay kan kita dah dapat kos prima kan tadi so Betul. kita tambahkan dengan cost of it. cost overhead pun tadi ani tolong kira kan ya okey sekarang boleh tak adiba okey tapi ah, tapi akmal hmm. ah, oh. dalam soalan tadi ada tak kerja dalam proses adiba Ada cikgu ada ada kerja dalam proses ha. awal dan kerja dalam proses ah. akhir okey yang okay, mana satu mana satu butirannya ha yang berada dua di bawah itu ha. Okey kita ada kerja dalam proses 1 Januari 2021 sebanyak 7800 mm -hmm. dan kita ada kerja dalam proses 31 Disember 2021 sebanyak 8400. Mm. So apabila dalam soalan ada maklumat kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir mm. maka kita tak boleh gunalah rumus yang ketiga. Kita kena gunakan rumus yang keempat. Oh. Oh. Ha okey. Okay. Alright, sekarang kita tengok. Okey, cikgu nak minta Adiba tolong lengkapkan semua petak-petak yang kosong tu. Boleh Adiba? Boleh cikgu. Okey. Yeah. Okey. Uh, um, kos bahan langsung sebanyak RM73,450. Okay. Tambah kos buruh langsung sebanyak RM26,000. Okay. Tambah belanja langsung sebanyak RM5,100. Mm -hmm. Tambah kos overhead 15560 okay. tambah kerja dalam proses awal 7800 dan tolak kerja dalam proses akhir 8840 ah, sos sos soslah diba haa ah, banyak sangat angka nak disebut <laughs> okey sekarang okay. apakah jawapan akhir kos pengeluaran hmm. tambah tambah ah, tambah jawapan akhir uh, adalah 119510 100 19510 betul tak kemal 10. ha betul tak Sekejap, saya saya ha. congak kejap betul cikgu <laughs> oh hebat abang kemal <laughs> yeah. okey sekarang kita tengok jawapan. ha betul oh. okey 119510 Okey so mana nak dapat kos bahan langsung tadi daripada jawapan A. Betul. Okey lepas tu kos buruh langsung uh, dengan belanja langsung kita ambil je daripada soalan tadi. Mm -hmm. Kemudian kita tambah kos overhead. Kos overhead tadi kawan kita dah tolong kirakan. Okey kerja dalam proses awal dan kerja dalam proses akhir juga ambil je daripada soalan uh, dalam soalan yang telah dinyatakan tadi. So, okay. apa kita nak buat kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung tambah kos overhead tambah kerja dalam proses awal dan tolak, tolak kerja, kerja dalam proses, proses akhir. Ah kena tolak ya, kena tolak. Jangan tambah pula. So jawapan kita dapat ialah 119510. Akmal ingat lagi tak apa maksud kerja dalam proses tadi? Yang mana satu je? Ke kerja dalam proses awal, kerja dalam proses akhir. Masih ingat tak? Kalau saya cikgu kalau nak tahu kalau yang akhir tu dia akan hujung tahun cikgu. Okey. 31 Disember. Okay. Kalau yang awal tu dia akan dimulakan dengan 1 Januari cikgu. Okey betul. Tapi kerja dalam proses tu biasanya untuk topik per accounting course ialah yang kita akan jumpa uh, butiran ha. kerja dalam proses awal, kerja dalam proses akhir. Kerja ha. dalam proses tu maksudnya ialah uh, kita kan kilang, kita kan satu perusahaan. Hmm. So, uh, barangan yang produk yang kita nak hasilkan tu, dia belum sepenuhnya siap. Ataupun memang belum siap. Aa, jadi kalau dia belum siap, nama dia kerja dalam proses. Kalau dia dah siap, nama dia barang siap. Aa, oh, dah siap oh, baru siap. boleh kita jual. Barang siap. Aa, kalau kan macam contoh, macam kalau kereta, nak jadikan sebuah kereta kena ada apa? Steering, tayar, aa, cikgu, aa, macam itulah kan? Okay, jadi, jadi dia kalau nak siap tu, kadang-kadang dah sampai uh, hujung tempoh perekaunan. Mm -hmm. Masih banyak lagi kereta yang belum siap. Ah. Jadi kita nak masuk ke tempoh perekonan yang akan datang kan? Ya. Okey, jadi kita panggil yang itu kerja dalam proses akhir. Kerja dalam proses ah. akhir. Kemudian dia akan jadi bila dah masuk tempoh perekonan yang baru, dia akan jadi pula kerja dalam proses awal. Ah, ah maksudnya barang yang belum siap ataupun separuh siap. Okey. Okay. Sebab perkara ni Zulaika dia tak beritahu saya lagi cikgu. Oh, dia yeah. tak ajarkan saya. Uh. Ah. <laughs> Okey cikgu. Yeah. Ah, kita dah berdiri dulu boleh ke cikgu? Boleh, boleh Akmal. Okey kepada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Ha, pening kepala ke tu tu. Ha, jangan pening-pening kepala lah. Cikgu kat sini akan bantu anda macam mana kita nak menjawab sebarang soalan dalam prinsip perakaunan ni. Betul, cikgu? Betul. Okey, jom kita sambung, cikgu. Silakan. Yang pening tu Abah Akmal. <laughs> cikgu bagi tahu orang pula. Sebab Akmal kata macam mana nak hafal semua rumus ni? Uh -huh. Kan pening. Okey, lepas ni cikgu ajar macam mana cara yang lebih mudah. Okey. Okay. okay. Okey dalam bentuk yang lebih uh, proper kita panggil. Okey, now kita beralih kepada hmm. Okey, kita dah siap jawab dah ke-44nya. Hmm. Okey, sekarang kita nak tengok. Ha, macam nilah. Abah Kemal nak tengok yang ni. Yang ini lebih tersusun. Okey, ini adalah akaun pengeluaran. Kita hmm. dah belajar tadi macam mana nak kira komponen-komponen kos pengeluaran menggunakan rumus-rumus yang telah diberikan tadi. Okey. Jadi sekarang kita nak masukkan pula semua komponen tersebut ke dalam satu format yang dipanggil akaun pengeluaran. Hmm. Okay, Okey, sekarang kita nak pindahkan ke dalam bentuk akaun pengeluaran ke dalam format ini. Okey. Okey, sekarang kita ada dua bentuk akaun pengeluaran ni. Yang pertama, kita boleh buat dalam bentuk T. Okey, kenapa dia cakap T tu? Okey, kalau Akmal nampak dia ada macam yang cikgu tebalkan tu, dia huruf T kan? Hmm. Ah, dia bentuk akaunlah. lah. Dia ada debit dan dia ada kredit. Okey. Okay. Kita boleh jawab dalam bentuk T. Okey, ataupun kita boleh jawab juga dalam bentuk ini, format penyata. So, format penyata dia tak ada debit kredit lah, dia semua ke bawah. Okey, jadi nampak tak? Apa yang kita dah discuss tadi, yang kita dah bincang tadi, yang kita dah kira tadi, semuanya kita akan pindahkan ke dalam format akaun pengeluaran. So, kita nak belajar macam mana nak sediakan akaun pengeluaran. Okey. Okey. Pening lagi, Akmal? Okey, Cik. <laughs> <laughs> Okey. Okey, ini soalan contoh. Baik. Imir, seorang pengilang pakaian. Mm -hmm. Beliau juga membeli barang siap untuk dijual semula. Mm -hmm. Berikut adalah baki-baki pada 30 September 2021 yang telah diperoleh daripada buku perakaunan kilang pakaian Imir. Mm -hmm. Okey, sebelum kita teruskan, okay, untuk cikgu baca soalan, okay, cikgu nak terangkan dulu pengenalan kepada soalan ini. Okey, Encik Emir ni dia adalah pemilik kepada kilang pakaian Emir. So kilang pakaian ni dia buat apa? Dia buat bajulah. Alright, dia buat bajulah kita kata. Okey, beliau juga membeli barang siap untuk dijual semula. Pada masa yang sama, okey kilang pakaian Emir ni dia buat baju je. Dia tak buat seluar. Jadi dia nak jual sepasang. Oh. Okay. dia nak jual sepasang. Dia nak jual uh, baju dan seluar. Hmm. Jadi seluar tu dia akan beli pula daripada pengilang lain. Ah nampak tak dia buat baju. Tapi dia dia boleh juga buat beli, uh, beli barang siap. Maksudnya barang siap tu barang yang sepadanlah dengan kilang dia tu. So dia nak beli seluar, dia beli pula daripada pengilang lain. So nanti dia ada baju dan seluar. So dia boleh jual sepasanglah. Okey, faham tak? So Emil ni dia ada kilang buat pakaian, dia juga boleh buat belian uh, barang lain, barang siap kita panggil. Okay Okey, sekarang aku nak tengok ya. Eh uh, dia punya tempoh perekonan ah uh, tadi kan kita bermula 1 Januari dan berakhir 31 Disember. Betul. Tapi yang ini tidak. Yang ini dia berakhir pada 30 September 2021. Okey, ini berakhir. So maksudnya bila dia bermula? Ah uh, kalau Ah, uh, uh, setahun tahun, sebelum. Setahun sebelumnya lah. Ah, uh, 1, uh, 1 Oktober 2020. Okey. Kan, okey. Sekarang kita baca okey, apakah yang diberikan dalam soalan? Kita ada angkutan masuk bahan langsung RM1690. Upah buruh langsung RM63,860. Belanja am RM20,410. Belian alat-alat kilang RM2,250. Mesin RM62,200. Susut nilai terkumpul mesin RM26,100. Pulangan belian barang siap RM1,090. So barang siap ni barang yang dia beli tadi ni. Okey. And then belian barang siap 18450, belian bahan langsung 132340, jualan 312255 dan pattern 2875. Okey, cikgu harap murid-murid boleh bezakan tau Barang siap dengan bahan langsung Okey, bahan langsung ni nak buat baju Barang siap ni yang seluar tadi tu. Okey, sekarang kita pergi, uh, kita baca lagi soalan seterusnya. Okey, inventory. Ah, nampak tak ini tempoh awal dia 1 Oktober 2020, berakhir 30 September 2021. Okey, inventory awal barang siap, 38625 Dan inventory akhir barang siap, RM39,420. Okey, Akmal, murid-murid, barang siap yang dinyatakan itu... Dia boleh terbahagi kepada dua. Satu, barang siap seluar yang kita beli tadi tu. Okay, itu juga kita panggil sebagai barang siap. Okay, kedua, kilang kita buat pakaian kan? Kilang imir tadi dia buat pakaian kan? So, kalau pakaian tu yang dah siap, dah siap jahit, uh, nak jual, itu juga namanya barang siap. Oh. Ha, okay, so ada dua kategori barang siap di sini. Okay, sekarang kita teruskan. Inventory awal bahan langsung. RM18,600. Inventory akhir bahan langsung. RM18,600. 19420. Kita ada kerja dalam proses awal 11240 dan kerja dalam proses akhir 13590. Okey, ada maklumat tambahan dekat situ? Maklumat tambahan pada 30 September 2021 ada belanjaan prabayar sebanyak RM210. Yang kedua, angkutan masuk belum bayar RM620. Dan yang ketiga, Susut nilai adalah pada kadar 25% setahun mengikut kaedah baki berkurangan. Okey. Untuk maklumat tambahan ini, pelajar-pelajar dekatan -pelajar 5 sepatutnya dah sangat pakar dah ni. Hmm. Ha, mereka dah pandai dah nak buat pelarasan ni. Okey sebab mereka dah jumpa dah pelarasan yang macam ni dalam topik-topik uh, yang sebelum. Dalam topik apa? Penyata kewangan milikan tunggal. Okey. Dalam topik perkongsian. Dalam topik rekod tak lengkap. Ha, semua tu mereka dah belajar. Jadi mereka jumpa lagi sekali dalam topik perakaunan kos. Jadi tentunya confirm pandai kira. Okey. <laughs> Seterusnya anda dikehendaki menyediakan. Ha, ini soalan dia. Okay. Ada dua perkara. Dia minta murid-murid sediakan. Yang pertama, akaun pengeluaran bagi tahun berakhir 30 September 2021 dan yang kedua, akaun perdagangan bagi tahun berakhir 30 September 2021. Okay, ingat tadi format yang cikgu tunjuk tadi Akmal? Okay, itu untuk jawab A. A untuk jawab satu. Oh. Ha, untuk jawab yang pertama, akaun pengeluaran. Okay, jadi nak jawab dalam bentuk mana? Nak jawab dalam bentuk T ke nak buat dalam bentuk penyata? Yeah. Tak kisah. Mana-mana pun boleh. Jawapan dia akan sama lah. Jawapan akhir dia akan sama. Okay. okay akaun perdagangan yang ini, ha, macam cikgu sebut tadi. Akaun perdagangan ni, murid-murid uh, murid -murid lima 5 dah belajar banyak kali dah. Dalam topik penyata kewangan milikan tunggal, mereka kena buat akaun perdagangan. Dalam topik perakaunan untuk perkongsian, mereka kena buat akaun perdagangan. Dalam topik rekod tak lengkap, mereka kena buat juga akaun perdagangan. So, kali ni dah kali ke? Dah banyak kali lah jumpa. So, sepatutnya dah, dah teror dah, dah pakar dah nak buat akaun perdagangan ni. Cuma, adalah nanti satu butiran baru yang kita nak kena masukkan, sebab kita kan buat akaun pengeluaran. Yep. Okey, jadi kita tengok ya. Apa yang kita nak kena masukkan ke dalam akaun perdagangan tu. Okey. Ini adalah, uh, akaun, kita nak jawab soalan nombor satu dulu. Mm -hmm. Akaun pengeluaran, kita kena masukkan dulu nama perniagaan dekat atas. Iaitu kilang pakaian Emir. Ha, ini format dia okey. Akaun pengeluaran bagi tahun berakhir 30 September 2021. So, ini format dia. Okey, separuh lah. Nanti lagi separuh ada kat belakang, kat sebelah. Okey, kita ada kos bahan langsung. Cikgu kosongkan dekat situ. Kemudian ada kos buruh langsung. Okey, kos buruh langsung cikgu dah letak angka. Kos buruh langsung dapat daripada mana? Daripada soalan tadi, kita ada upah buruh langsung. So, upah buruh langsung adalah Uh, komponen kos buruh langsung iaitu RM63,860. Jadi cikgu nak minta seorang murid, okay, tolong cikgu uh, kirakan berapakah kos bahan langsung. Okay, kita nak guna kita nak guna rumus yang keberapa? Okey, Rabiatul. Silakan. Okey, uh, untuk masa jumlah kos bahan langsung tu, kita perlu masukkan inventory awal bahan langsung. Okey. Yang RM18,600. Okey. Okey, bahan langsung pula kita kena masukkan yang RM132,000. Okey. rm Okey. Uh, lepas tu kita tambah dengan angkutan masuk bahan langsung RM2,310 okay. tu. Okey. Jadi kita totalkan kita akan dapat RM134,650. 134650 jumlah kos bahan langsung. Okey jom kita semak betul tak jawapan Rabiatul? Rasa eh, so macam ada kurang ni cikgu. Ha. <laughs> ha bukan. Bu oh belum bukan. belum ha, belum. Ha, Okey. Ha itu maksud saya dia ada okay. kurang tu. Silakan Rabiatul. Oh, Atul. dah teri dah abah kemal. Ha. ha Okey. Lepas tu. Ha. Uh -huh. awal bahan langsung tu pula. Ha. Kita akan uh -huh. tambah dengan RM134,650 kan? Okay. Okey kita akan dapat 153,250. Okey. Uh -huh. 153,250 tu pula kita tolak dengan iwan terakhir balang tu. So, Okey. 19,420. Okey. So kita akan dapat 133,830. Ah. Uh, Okey. Uh, betul. Hmm. Mana awak dapat jawapan eh? <laughs> Saya tercari. <laughs> oh, okey. Okey, jadi jawapan Rabiatul Tul dia kata kos bahan langsung digunakan ialah 133,830. Betul. Hmm. Ah, jadi ini prosesnya Akmal. Tadi kita buat dalam bentuk matematik kan? Okey, kita ke kita buat uh, macam uh, buat ayat. Okey, tapi hmm. sekarang kita masukkan dalam format akaun pengeluaran. Ah, macam inilah format dia sebenarnya. Okey, kita hmm. masukkan dulu inventory awal bahan langsung 18,600 kita kira belan bahan langsung dan kita tambahkan dengan angkutan masuk bahan langsung dan kita akan dapat jawapan 134650 kita tambahkan kedua-duanya maka dapat jawapan 153250 tolak inventori akhir bahan langsung 19420 maka jawapan dia ialah 133830 okay, tepat okey upah buruh langsung cikgu dah masukkan 63860 seterusnya Okey, untuk belanja langsung. Dalam soalan kita ada pattern. So, pattern itu adalah komponen bahan, uh, belanja langsung. Okey, jadi pattern ialah RM2,875. Okey, macam mana cara nak kira kos prima? Okey, kos prima. Siapa nak jawab? Ah, ah Najahan. Najahan. Okey, berapakah kos prima Najahan? Ah, kos prima ialah hasil tambah kos bahan langsung, kos buruh langsung dan belanja langsung. Okey. Okay iaitu 133,830 okay. tambah 63 okay. 63,860 tambah 2,875 okay. sama dengan 200,565. Okey, 200,565 Najan kata, okey tepat. Najan buat macam mana tadi? Najan kata, uh, dia tambahkan jumlah kos bahan langsung dengan kos buruh langsung dan belanja langsung. Maka dapatlah jawapan kos prima. Okey. Sekarang kita nak senaraikan pula, kita nak letak pula butiran cost overhead. Oh, siapa okay. nak bantu cikgu? Oh, Zulaika. Okey, orang lain? <laughs> <laughs> Silakan Zulaika. Okey, Zulaika. Um, belanja am. Mhm. Mm -hmm. 20,200. Okay. Alat-alat kilang 2,450. Okey. Mm -hmm. mesin 9,025 okay. tambahkan. Okey. Dapat RM31,675 Kos prima rm ratus RM200,565 dua Tambahkan dengan dua ratus ringgit. Tambahkan dengan tiga Dapat jawapan RM232,240 Haa Okey kita semak. Oh. 232,240. Okey. Ah ha, betul. Jadi kita akan kita akan masukkan apa dekat dalam cost overhead tu? Kita ada belanja am tadi. Okey betul. Belanja am ialah cost overhead. Alat-alat ya. kilang juga cost overhead. Susut nilai mesin juga cost overhead. Tapi nampak tak ketiga-tiga tu ada kiraan dekat situ? Okey, itu adalah pelarasan Okey, yang mereka ambil daripada maklumat tambahan tadi. Okey, hmm. jadi dekat sini ha, cikgu tak boleh, cikgu tak akan terangkan lah sebab ini sepatutnya pelajar-pelajar dekat -pelajar kata lima dah boleh kira dah kemal. Hmm. Ha, ini pelarasan ya. Okey, jadi cikgu tak tunjuk. Kita ambil total saja jumlah 31675 dan bila kita tambahkan kos prima dengan kos overhead, kita dapat RM232,240. Tengok soalan. Kalau dalam soalan tak ada kerja dalam proses awal, tak ada kerja dalam proses akhir, maka inilah kos pengeluaran. Ah, tapi hmm. dalam soalan kita tadi, ada tak kerja dalam proses awal dan akhir? Adakah Asfah? Adakah Asfah? Ada ke Asfa? Ada ke Asfa? Ada. Okey, so Asfa boleh tolong cikgu selesaikan. Macam mana sebenarnya nak cari kos pengeluaran? Hmm. Okay. Jumlah RM232,240 tadi hmm. tambahkan dengan kerja dalam proses awal iaitu RM11,240. Hmm. Then, tolak dengan kerja dalam proses akhir iaitu RM13,590. Jadi, jawapan akhir ialah kos pengeluaran yang berjumlah rm 229890. Okey. 229890. Okay. Ah betul. Okey, Asfa kata apa? Jawapan 232240 tu kita tambahkan dengan kerja dalam proses awal 11240 kita tolak kerja dalam proses akhir 13590 maka dapatlah jawapan kos pengeluaran dekat situ 229890 okey ya itu jawapan dia murid-murid yang dekat Google Meet jawapan sama ke semua dapat sama dapat Okey, terbaik. Okey, kita nak bertirian dulu boleh cikgu? Boleh, boleh. Akmal. Anda semua jangan ke mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Did TV KPM. Did TV KPM. Kos bahan langsung dah dapat kos prima lepas tu kita tolak kos overhead. Oh dah. Cik. ya masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Cikgu. Ya. Yeah. Lepas ni apa saja soalan cikgu tanya saya boleh? Sure. Pasti. Tak sure. tak <laughs> <laughs> Okey. Ini kita nak sambung apa ni cikgu? Okey. Okay, tadi ni A kan? A uh -huh. kita dah jawab A. Okey, A dah selesai. Sekarang kita nak jawab B pula. Okay. akaun perdagangan bagi tahun berakhir 30 September 2021. Okey uh -huh. ini format akaun perdagangan. Okey yang ini memang pelajar-pelajar dah tahu macam mana nak nak buat format ni. Okey kita mulakan dengan okey kita letak dulu nama perniagaan Kilang Pakaian E-mail. Uh -huh. Kemudian uh, nama tajuk uh, tajuk kepada uh, akaun ini iaitu akaun perdagangan bagi tahun berakhir 30 September 2021. Uh -huh. Okey kita masukkan dengan jualan terlebih dahulu. Okey jualan sebanyak 312,255. Kita ambil daripada soalan tadi. Uh -huh. Okey, kemudian kita tolak kos jualan. Okey, sebelum tu Cikgu nak tanya, uh, apakah uh, kenapa kita kena sediakan ekor perdagangan ni? Hmm. Okey, kita sediakan ekor perdagangan ni sebab kita nak cari berapakah untung kasar kepada perniagaan kilang pakaian Emir ni. Oh. Okey. Okey, so kita teruskan ya. Okey, tolak kos jualan. So apa yang terkandung dalam kos jualan? Okey, macam biasa kita ada inventori awal, barang siap. Betul. Cuba dekat sini uh, Cikgu uh, highlightkan barang siap tu. Sebab selalunya murid-murid dia buat inventory awal saja. Tapi sebab ni kilang, ni perusahaan. Jadi kita ada inventory awal barang siap RM38,615. Kemudian belian barang siap RM18,450. Tolak pulangan belian barang siap RM1,090. Dan kita akan dapat jawapan belian bersih barang siap RM17,360. Kita tambahkan dengan inventory awal barang siap tadi. Jawapannya ialah RM55,985. Kemudian ada petak pink dekat situ. Ha ah, ah. -ha. Ah, ada petak pink tu. Okay, apa yang kita nak letak dalam petak pink tu? Okey. Saya rasa kos pengeluaran. Ah. ah. betul. Kos Cik pengeluaran eh. yang kita dapat jawapan daripada A tadi. Ah, Okey, ah. kita masukkan dekat situ kos pengeluaran sebanyak RM229,890. Okay. Dan kita akan dapat jawapan. Kita tambahkan dengan RM55,985. Jawapannya ialah RM285,875. Dan kemudian kita teruskan macam biasa, kita tolak inventory akhir barang siap, kita akan dapat jawapan kos jualan dan maka kita akan dapat jawapan untung kasar. Okey mari kita tengok, ha, macam tu. Oh. Ha, Okey, so inventory akhir barang siap kita ambil daripada soalan tadi uh -huh. iaitu sebanyak RM39,420. Okey lepas tu kita akan dapat jawapan kos jualan lah. Mana nak dapat kos jualan? RM285,875. Tolak inventory akhir RM39,420. Maka dapat jawapan kos jualan RM246,455. So jualan, tolak kos jualan. Maka jawapannya ialah untung kasar. So dekat sini berapakah untung kasar? Untuk kilang pakaian e-mail jawapannya ialah Enam puluh lima ribu lapan ratus. Okey, selesai. Cikgu, jawapan dia sama dengan saya, cikgu. Sama dengan Akmal. Ya, yeah, okay. Alhamdulillah. Oh. Jawapan boleh-boleh yang lain pun sama, kan? Angguk, angguk. Okey, <laughs> baik. Cikgu, terima kasih banyak-banyak, cikgu. Okey, sama-sama, Akmal. Yeah, okay. Jadi, mungkin apa yang cikgu boleh uh, rumuskan apa yang kita dah belajar daripada pokok empat tadi tu, cikgu? Okey, sebenarnya untuk perakaunan kos ni, uh, apa yang murid kena tahu, yang pertama, dia kena kenal Uh, butiran apakah yang perlu direkodkan dalam setiap komponen kos pengeluaran yang empat tu tadi okay. Kemudian murid kena kenal pasti Dalam soalan ada tak kerja dalam proses awal dan akhir mm -hmm. So kita kena gunakan rumus Okey cikgu ada bagi empat rumus tadi mm -hmm. Okey pilihlah Kalau yang kos bahan langsung yang pertama Kalau kos prima yang kedua mm -hmm. Kos pengeluaran yang ketiga atau yang keempat Ha, kalau ketiga tak ada kerja dan proses awal dan akhir Betul. yang keempat kalau ada kerja dan proses awal dan akhir okay, kalau dia tahu semua tu maka bolehlah jawab akaun pengeluaran dengan sangat baik Ha, uh, InsyaAllah okay. Terima kasih banyak-banyak Kepada cikgu kita Cikgu Islina Kerana sudi uh, Berkongsikan macam mana Kita nak tackle Setiap kali kau keluar Soalan yang berbentuk macam ni Cikgu yeah, kan? betul ha -ha. okay. Dan juga terima kasih kepada Murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Dan juga Sekolah Menengah Sekolah Agama Menengah Sungai Merap Luar uh, InsyaAllah anda semua akan berjaya Di dunia dan juga di akhirat Amin Okey selepas ini Kita akan bersama dengan uh, Sahabat saya yang baru Saya mengeluarkan single <laughs> ha, Iaitu Azhar Hilmi Nak tahu tahu apa mata pelajaran yang akan dipelajari sekejap lagi pukul 5 petang. Saya Akmal Nazri, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Dek TV KPM